bertemu kembali. Hari ini Cik Dah nak share resepi nasi ayam penyet versi Cik Dah. Versi Cik Dah kali ini kita kelainannya termakan dengan kuah masak lemak. Memang ngam teruk. Selalu kita makan dengan kuah sup kan. Kali ini kita cuba lain sikit dengan kuah masak lemak. Okey, jom kita mula. Okey, mula-mula rebus air, masukkan serai dan daun limau purut. Masukkan sedikit serbuk kunyit. Okey, kacau bagi dia rata supaya dia tak berketul. Masukkan ayam. Kali ini Kak Dah cuma masak 3 kuarta, terpulang pada masing-masing nak masak banyak mana, air kena secukupnya. Okey, sambil tu kita goreng ikan bilis. Goreng sehingga garing. Kemudian angkat. Okey, minyak yang sama kita masukkan cili padi, bawang merah, bawang putih dan tomato. Kuantiti tu korang agak-agak, kalau nak pedas lebihkan lada. Okey, kacau-kacau. Biar dia masak sehingga garing. Masukkan sedikit belacan. Bau dia sangat wangi sebab kita gunakan minyak goreng ikan bilis tadi dan bau belacan tu memanglah, ya Allah. Tak tahu nak cerita. Okey, dah layu-layu macam ni, lada pun dah letup-letup, tak sanggup lagi kan. Okey, boleh angkat. Kemudian tertumbuk ikan bilis. Tumbuk sehingga lumai. Okey, dah lumat. Masukkan lada tadi. Okey, korang penyet-penyet lah. Kalau ada lesun yang penyet tu lagi syok kan. Okey, masukkan gula dan garam secukup rasa. Okey, penyet-penyet. Kalau suka lumat boleh blend. Kalau Kak Ida, Kak Ida suka dia kasar-kasar macam ni. So kita penyet-penyet. Kasar-kasar manja-manja macam ni je lah. Bila kita makan dengan nasi nanti boleh kita penyet lagi lada. Ha, macam ni. Sedapnya. Okey, color Kak Ida ni dia lebih banyak hijau. Kalau korang banyak lada merah dia lagi cantik color dia. Okey, ayam pun dah empuk. Okey, boleh dah angkat. Tulang temulang tu biarkan je untuk kita masak kuah lemak nanti. Kemudian ambil bawang merah, bawang putih, halia dan lengkuas untuk perapan ayam. Okey, now kita perap ayam tu tadi. Okey, masukkan serbuk jintan putih, jintan manis dan ketumbar. Garam dalam satu sudu. Okey, serbuk kunyit. Okey, masukkan tepung goreng atau tepung beras. Pecahkan satu biji telur. Dan masukkan satu sendok air rebusan ayam tadi. Okey, gaul-gaul sehingga rata. Okey, kuali dah panas, minyak dah panas. Jom kita goreng ayam. Okey, ayam pun dah masak. Bila tepung gorengan yang cantik, dia akan hasilkan keropok-keropok yang halus macam ni. Barulah sedap bila kita makan ayam penyet, kita penyet sekali dengan keropok-keropok ni. Ha, keropok dia berempah-rempah macam tu. Sangat sedap. Garing di luar, lembut di dalam. Okey, jom kita sediakan bahan untuk kuah lemak. Tumbuk bawang putih, bawang merah dan masukkan ke dalam air rebusan tadi. Sebut kunyit dan santan.
kacau-kacau supaya jadi sebati. Masukkan asam keping sekeping, garam dan gula secukup rasa. Okey, kuah lemak pun dah siap. Apa lagi, jom kita hidang. Sumpah sedap gandingan dari ayam penyet, sambal penyet dan kuah lemak ni. Korang wajib cuba. Okey, selamat mencuba semua. Jangan lupa like, share dan subscribe. Kalau dah cuba tu, jangan lupa tinggalkan komen untuk Kaedah. Terima kasih kerana sudi menonton dari awal sehingga habis. Bye-bye.